Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Ikhwat muslimin, muslimah. Hayyakumullah. Saya menyambung jawapan dari pertanyaan-pertanyaan yang diberikan kepada saya. Khususnya saya dahulukan yang berkaitan dengan akidah. Antara yang saya akan bincangkan pada hari ini ialah kesyirikan yang tersembunyi. Kerana ramai daripada kalangan orang yang mengaku sebagai orang Islam, malah beriman, masih melakukan kesyirikan. Kalau kita lihat pesanan daripada Al-Quran, daripada hadis yang sudah diterjemahkan dan disampaikan antaranya oleh para a'immah salaf kita, kita untuk menjaga supaya akidah kita tidak tersasar, maka kita benar-benar pertama kembali kepada Al-Quran dan hadis. Kerana kata Rasulullah, taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada. Aku tinggalkan kamu dua perkara, selagi kamu berpegang kepada keduanya, kamu tidak akan disesatkan buat selama-lamanya. Berpegang dengan mazhab, yang dikatakan mazhab salaf, yang mana orang-orang salaf, para salaf, terutama a'immatus salaf, mereka lah yang memahami Al-Quran dan hadis. Maka kita sewajarnya bermazhab dengan mazhab salaf, yang mana yang kita lihat di dalam Al-Quran, di dalam hadis, saya sudah jelaskan di kuliah ataupun di jawapan yang lalu, bahawa asar salaf itu kita ambil pertama daripada sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kerana mereka adalah sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in dijamin oleh Rasulullah SAW. Sebagaimana dalam hadisnya muttafaq alaih, khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia adalah yang hidup di dalam kurunku. Tentulah sahabat, para sahabat sekalian. Kemudian thumma alladhina yalunahum, yang sesudahnya, yakni tabi'in, thumma alladhina yalunahum, tabi'ut tabi'in. Maka mazhab ini dijamin oleh Allah dan Rasulnya, yang mana saya sudah jelaskan, Allah Subhanahu Wa Taala sudah berfirman, dan para a'immatus salaf kita sudah berwasiat. Di antaranya Abu Hatim Ar-Razi. Abu Hatim Ar-Razi ini hidup 277. Apa kata beliau? Wa madhabuna, dan madhab kami. Madhab kami dimaksudkan bukan madhab fiqh sahaja, tetapi terutama adalah mazhab akidah. Wa madhabuna wa ikhtiyaruna, mazhab kami dan pilihan kami, bittiba'ir Rasul sallallahu alaihi wasallam, dengan ittiba' kepada Rasul, yakni mazhab mereka berittiba' kepada Rasulullah SAW. Wa ashabih, dan para sahabatnya. Wa tabi'in, dan mazhabnya tabi'in min ba'dihim. Wa tamassuk, dan berpegang teguh bimadhabi ahli al-athar, dengan mazhab ahli al-athar. Ahli al-athar yang disebut tadi, sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, mereka adalah ahli al-athar. Saya sudah jelaskan juga ya tentang ni. Yang dikatakan ahli al-athar, yang hidup dalam kurun mufaddalah, yang dikatakan salaf, terutama a'immatus salaf, dimisalkan oleh Imam Al-Auza'i, Mith Asy-Syafi'i, wa Ahmad, wa Ishaq, wa Abi Ubaid rahimahumullah.
Dan seterusnya, wabiluzumil kitab was sunnah wa na'taqidu anna Allah ala arshihi bayun an khalqihi ataupun min khalqihi faqala ta'ala laisa kamitslihi syai' wa huwa samiul basir. Jadi Imam Abu Hatim Ar-Razi menekankan supaya kita mengikut mazhab salaf ataupun mazhab yang digelar para asar sahabat yang disebut al-asar, Jadi asar-asar ni datang seperti daripada Syafi'i, daripada Ishaq dan di kitab-kitab yang lain, bukan saja disebut Syafi'i, malah ramai. Tapi ini dimisalkan. Ya, misalnya katanya Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Ishaq, wa Abi Ubaid, ya, rahimahullah. Kemudian, saya katakan bahawa berpegang kepada mazhab salaf supaya kita tidak sesat, ini sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Taubah ayat 100. Yang mana Allah firman was-sabiqunal awwalun. As-sabiqunal awwalun. Saya sudah jelaskan as-sabiqunal awwalun itulah yang dikatakan salaf. Orang-orang yang mula-mula dan awal-awal. Sebab pengertian salaf yang mula-mula dan awal-awal. Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Jadi salaf di sini didahului dengan muhajirin dan ansar, iaitu para sahabat sekalian. Dan Allah mengatakan walladzina tabauhum. Adapun orang-orang yang ittiba kepada mereka, radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah redha kepada mereka kerana mereka mengikut salaf ini mencari keridhaan Allah. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Wa'adda lahum jannat, dan sudah disediakan bagi mereka syurga-syurga tajri tahtahal anhar, yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Ini kita boleh lihat dalam surah At-Taubah. Dan Allah mengatakan wadzalikal fawzul azim. Itulah kejayaan yang besar. Jadi mendapat kejayaan besar kemudian dijamin oleh Allah SWT adalah mengikut salaf, mengikut manhaj salaf. Adapun asar-asar yang kita boleh lihat daripada kitab-kitab yang muktabar, kitab-kitab turas, seperti berkata Sufyan Ats-Tsauri. Ingat, Sufyan Ats-Tsauri ini adalah syekhnya, gurunya Imam Syafi'i rahimahullah. Katanya, innamaddin bil asar. Innamaddin bil asar. Innamaddin bil asar. Kata Sufyan Ats-Tsauri, agama itu adalah mengikut asar. Iaitu mengikut asar sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kita boleh lihat dalam syaraf hadis ataupun syaraf ashabul hadis. Saya nukil daripada buku ni ya, insya-Allah. Begitu juga Imam Al-Auza'i. Imam Al-Auza'i yang juga hidup di zaman salaf, yang kita disuruh ikut asar mereka. Imam Al-Auza'i mengatakan alaika bi athari man salaf. Hendaklah kamu mengikut asar salaf ataupun orang-orang yang katakan salaf. Wa in zukhrufuka an-nas. Sekalipun orang-orang yang ada di sekeliling kita yang kita lihat ni, mereka menolak dan mereka diingatkan lagi wa iyyaka wa ra'yur rijal. Di perkataan yang lain wa ra'yur rajul wa in zukhrufuhu lakal qaul. Sekalipun kamu dapati mereka membawa kata-kata yang indah, yang mempesona. Saya katakan, para ulama salaf mengatakan kata-kata indah yang dihias di dalam ucapan mereka bukan Al-Quran, bukan hadis, bukan asar, tetapi qusas, cerita-cerita yang dimasukkan dalam agama ataupun hiburan
Ya, kaulun zukhrufun ni, usas, ini berupa hiburan. Itu sebab sekarang kalau seorang penceramah pandai buat kelakar, dia pandai bercerita, orang boleh sedih, orang boleh suka, ini akan dapat sambutan. Tetapi kata Imam Auza'i, bukan yang itu dilihat, tapi yang dilihat adalah hujah-hujah yang berupa Quran dan asar yang dibawa oleh orang-orang yang berkata dalam agama atau tentang agama. Kemudian begitu juga Ibn Sirin. Ibn Sirin mengatakan kanu yakuluna idza kana ar-rajul 'ala al-athar fa huwa 'ala at-tariq. Kata Ibn Sirin, dulu mereka melihat kalau seseorang itu, seorang individu mengikut asar, maka dia atas tarik, atas manhaj. Jadi kita boleh lihat perkataan Ibn Sirin ini diriwayatkan juga oleh Ad-Darimi, oleh Imam Al-Lalikai, juga dalam Ibn Battah, diriwayatkan juga oleh Ibn Battah, ya, dalam An-Tariq Firqah Najiyah jilid pertama halaman 115. Dan banyak lagi yang kita boleh lihat pesanan daripada ulama salaf kita supaya kita kembali kepada asar. Saya katakan bahawa dikatakan mazhabuna, mazhab kita, kata A'immatus Salaf, bukan saja masalah fiqh, tetapi yang penting adalah masalah akidah. Kerana ramai orang yang sudah melakukan kesyirikan tapi dia tidak perasan. Ini yang saya janjikan, saya akan sampaikan. Jadi di dalam hadis-hadis yang sahih, termasuk dalam hadis Bukhari, sudah menjelaskan tentang bentuk-bentuk syirik yang orang tak perasan. Ingat ya, ikhwan, Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi dan para rasul. Para nabi dan para rasul sudah tidak ada. Yang ada adalah penggantinya. Al-ulama warasatul anbiya. Innamal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin yuwarithul ilm. Para nabi tidak mewariskan dinar dan dirham, tapi wariskan ilmu. Diwariskan kepada ulama. Jadi para nabi sebagaimana dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anbiya, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Tidak kami, wa ma arsalna, tidak kami utus min qablika, sebelum engkau ya Muhammad, min rasulin, walaupun seorang rasul, illa, kecuali nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Diwahyukan kepada nabi-nabi ini supaya apa? Supaya menyeru bahawa tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali fa'budun, yakni ditakdirkan oleh ulama tafsir fa'budun ni, kecuali aku, yakni tidak boleh syirik, tidak boleh menyembah kecuali kepada Allah. Ini tugas semua nabi dan rasul, mengingatkan para ummahnya. Kenapa? Dosa syirik adalah dosa yang tak terampun kalau dia tak tobat sebelum mati. Kerana kita lihat di dalam surah An-Nisa ayat 48. Tolong betulkan kalau silap, ya, seperti tempoh hari ada sahabat yang betulkan kesilapan saya, memberi nombor ayat Quran yang saya bacakan. Jadi surah An-Nisa 48, Allah berfirman, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa man yushrik billah faqad iftara itsman 'azima." Inna di sini harfu taukid, yakni sesungguhnya, sungguh-sungguh Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik, tetapi akan mengampunkan dosa selain daripada kesyirikan bagi siapa yang dikehendaki. Dan siapa yang melakukan kesyirikan sudah melakukan dosa yang paling besar. Begitu juga dalam surah yang sama, ayat 116. Allah berfirman, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa may yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ya, dalam ayat ini sekali lagi Allah menegaskan, Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik. Ingat, Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik, tapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan bagi siapa yang dikehendaki. Dan siapa yang melakukan kesyirikan sudah sesat sejauh-jauhnya. Orang yang melakukan dosa besar, kalau tidak melakukan kesyirikan, masih ada harapan dia masuk syurga. Kerana dalam sebuah hadis qudsi, kita boleh lihat dalam tafsir Ibn Katsir, antaranya bila menafsirkan ayat ini, Ya ibadi, hadis qudsi, Lau ataitani bi khurabil ardi khataya. Wahai hambaku, jika engkau menemui aku membawa dosa sebesar berbolah bumi sampai ke langit sana, dosanya. Tetapi kalau tidak melakukan kesyirikan, Allah mengatakan aku akan ampunkan sebanyak itu. Semua yang ini bersih diampunkan. Tetapi Allah berfirman, wahai hambaku, jika engkau menemui aku membawa pahala sebesar bumi, kemudian engkau melakukan kesyirikan, akan aku batalkan semua pahala-pahala yang dilakukan. Kerana apa? Kerana dosa syirik. Syirik akan menghapuskan semua pahala-pahala kita. Sehingga Rasulullah SAW sendiri diberi amaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kalau ini boleh disebut sebagai amaran, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Ini kita boleh lihat dalam surah Az-Zumar 65. Allah berfirman kepada Nabi Muhammad, telah aku wahyukan kepadamu, ya Muhammad, dan kepada Nabi-Nabi sebelum kamu. Jika engkau membuat syirik, pasti akan dibatalkan segala amal kau. Segala amal akan dibatalkan. Kenapa? Dosa syirik. Dan di dalam Al-Quran, kadang-kadang syirik ini menggunakan kalimah kufur atau kafir. Ini yang banyak juga digunakan oleh ulama-ulama salaf kita yang saya ketengahkan, yang mana banyak atau ramai daripada mereka melakukan kesyirikan apabila mengingkari sifat Allah, nama-nama Allah dan keberadaan Allah. Saya akan jelaskan selepas ini. Saya katakan bahawa kalimah kafir di dalam Al-Quran atau di dalam hadis atau apa yang dijelaskan oleh para a'immatus salaf bermaksud syirik, kita boleh lihat rujukannya dalam surah Al-Ma'idah ayat 5. Yang mana di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala firman, "Wa may yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Surah Al-Ma'idah ayat 5. Sesiapa yang kufur setelah beriman, kufur bermakna syirik. Dia beriman kemudian dia kufur, benar-benar kufur dan syirik, faqad habita amaluh, maka sudah dibatalkan, dihapuskan semua amalannya. Kenapa syirik? Kenapa syirik? Orang ramai mengaku beriman sekarang, tetapi bila membuat kesyirikan, imannya tidak berhenti di sisi Allah dan amalannya semua akan dibatalkan. Kerana ayat ini mengatakan faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Al-Ma'idah ayat 5. Jadi alangkah bahayanya syirik yang tidak kita sedari. Rasulullah SAW menceritakan tentang ramainya umat ini yang tidak sedar sudah melakukan syirik. Sebahagian daripada hadis-hadis yang saya catat ini, cuba dengar. Hadisnya banyak. Saya ada menulis satu Aqidatus Salaf. Saya ada buatkan beberapa hadis tentang orang yang melakukan kesyirikan tapi dia tidak tahu. Ya?
Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaum. Pernah berkhutbah Rasulullah sallallahu pada satu hari. Ayuhan nas, wahai manusia umum, ittaqus syirk. Takuti oleh kamu kesyirikan. Fa innahu akhfa min zabibin nar. Kerana syirik ini lebih tersembunyi dari bekas kaki semut hitam. Bermakna bekasnya ada, kita tak nampak. Jadi saya akan jelaskan kenapa kita tak nampak. Kerana di dalam hadis yang lain, asyirku fi ummati akhfa min dabibin naml ala safa fi dhulumatil lail. Ataupun fi lailatul zulama. Hadis ini diriwayatkan oleh Mustadrak dan ramai perawinya adalah hadis sahih. Syirik pada umatku lebih tersembunyi daripada semut yang hitam ataupun tapak kaki semut yang hitam di atas batu yang hitam di malam gelap gelita. Di malam gelap gelita. Jadi ada tak bekas tapak tu? Ada, tetapi kita tidak tahu. Kerana ini hadis. Kita tidak boleh menolak hadis. Siapa menolak hadis memang confirm kafir. Kemudian dalam satu hadis Bukhari, yang mana Rasulullah SAW mengatakan, ya Abu Bakar, asyirk akhfa min zabibin namal. Hadis Bukhari. Ya, dalam Adabul Mufrad. Wahai Abu Bakar, syirik lebih tersembunyi dari bekas tapak kaki semut yang hitam. Maka saya katakan tadi, supaya kita tidak melakukan kesyirikan, dapat diselamatkan daripada kesyirikan, maka kita kembali kepada Quran dan hadis. Kerana Rasulullah SAW mengatakan, aku tinggalkan kamu dua perkara, selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat, yang tidak akan syirik selama-lamanya. Di dalam Al-Quran, di dalam hadis, di dalam asar, sering disebut wala tusyriku bihi syai'an. Janganlah kamu melakukan syirik, walaupun syai' dalam bahasa Arab, kalau kita lihat makna syai', sesuatu yang tak nampak tapi ada. Ataupun seakan-akan tidak ada, tapi benda itu sebenarnya ada. Kita tak tahu dia ada. Itu syirik. Ulang. Syirik dalam bahasa Arab, seolah-olah benda itu tidak ada, tapi sebenarnya benda itu ada. Tapi kita tidak tahu. Ya? Kecuali sudah diberitahu, diberi maklum. Sehingga dalam hadis, saya bawakan hadisnya, man laqiya Allah la yushriku bihi syai'a dakhala al-jannah. Man laqiya Allah yushriku bihi syai'a dakhala an-nar. Disebut sini syai'. Saya nak akan jelaskan syai' ni. Siapa menemui Allah tidak melakukan syirik. Ya? Tidak melakukan syirik ataupun tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu di sini syai'ah yang kita tak nampak tapi benda tu ada, maka dia masuk syurga kalau tak menyekutukan Allah dengan sesuatu walaupun sekecil-kecilnya. Dan sesiapa yang menyekutukan Allah dengan sesuatu walaupun kecil, kerana di sini disebut man laqi Allah yusyriku bihi syai'a dakhala an-nar. Siapa yang menyekutukan Allah walaupun disekutukan dengan yang sekecilnya, kerana syai' di dalam bahasa Arab adalah yang sekecil-kecilnya, yang sehalus-halusnya, kita tak nampak tapi benda itu ada. Itu yang sebenarnya. Okey. Di dalam Al-Quran ada disebut benda yang kecil dan paling kecil dan paling kecil. Halus, paling halus, paling halus, seni, paling seni, paling seni. Di mana kita boleh lihat dalam surah Yunus. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma ya'zub an rabbika min mithqali dzarratin fil ardi wala fis sama' wala asghar min dzalika wala akbar illa fi kitabin mubin." Cuba lihat. Tidak tersembunyi dari pengetahuan Tuhanmu
Walaupun min miskal, walaupun miskal dalam bahasa Arab adalah atom. Sehingga bom atom dikatakan kumpulah dzurriyah. Miskala dzarrah, maaf. Miskala dzarratin, sekecil zarrah. Zarrah dalam bahasa Arab adalah atom. Kerana ada satu bom dikatakan bom atom. Dikatakan bom atom adalah kumpulah dzurriyah. Jadi atom ni benda yang paling kecil. Jadi tidak tersembunyi daripada pengetahuan Allah, walaupun sebesar atom di bumi atau di langit, malah katanya wala asghara min dzalika wala akbar, walaupun yang lebih kecil daripada atom. Yang lebih kecil daripada atom. Dan yang lebih besar. Katanya semuanya illa fi kitabim mubin. Allah sudah jelaskan di dalam kitab yang jelas, yakni Al-Quran. Jadi yang kita katakan syai'ah di sini, wala tusyriku bihi syai'ah, jangan kamu melakukan syirik. Menyekutukan Allah dengan sesuatu walaupun sekecil-kecilnya. Syai'ah di sini disebut kecil, seni, seperti atom. Jadi atom dalam Al-Quran ada lagi yang lebih kecil. Yang menemui atom adalah orang Islam. Ya? Di bawah atom, mereka mengatakan ada proton, lebih halus. Ada lagi yang lebih halus, neutron. Ada lagi yang lebih halus, ya, elektron. Dan yang paling halus ditemui sekarang, mungkin akan ditemui lagi yang lebih halus, lebih seni. Yang kita tak nampak tapi benda tu ada, ialah nukleus ataupun yang dijadikan kumpulan bom nuklear ni. Jadi yang paling kecil, yang paling halus tu. Jadi Allah mengatakan, kalau kamu melakukan syirik sekecil itu pun, subhanallah, tidak dapat masuk syurga kerana tadi man daqi Allah yusyriku bihi syai'an dakhalan nar. Siapa menemui Allah, menyekutukannya dengan sesuatu, walaupun sesuatu itu kecil, dia masuk neraka. Nauzubillah. Dan kita takuti syirik yang dilakukan ini tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhwan, ikhwat, hayakumullah. Di antara syirik yang berupa kufur, disebut kufur tapi bermaksud syirik, yang berlaku ya di kalangan orang-orang yang beriman ini adalah apabila mereka mengingkari tentang sifat-sifat Allah. Tentang sifat-sifat Allah, keberadaan Allah dan jihad Allah Subhanahu wa taala. Cuba lihat. Saya bacakan asar. Saya katakan tadi, kalau ingin betulkan akidah, kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis dan kembali kepada asar. Asar siapa? Sahabat yang dijamin, tabi'in juga dijamin, tabi'ut tabi'in yang dijamin oleh Allah SWT sebagai khairun nas. Khairun nas artinya ahli syurga. Khairun nas artinya mereka adalah penghuni syurga. Jadi kenapa mereka dapat menghuni syurga? Kerana akidah mereka selamat, akidah mereka bersih. Mereka tidak melakukan kesyirikan sebagaimana yang dilakukan oleh ramai orang sekarang mengaku beriman tapi melakukan kesyirikan. Terlalu ramai. Cuba lihat di sini, saya bawa contoh. Qala Yunus bin Abdul A'la, sami'tu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yaqul, wa qad su'ila an sifatin lillah. Wa ma yu'minu bi, faqala lillahi ta'ala asma'un wa sifat جاء بها في كتابه وأخبر بها نبي صلى الله عليه وسلم لا يسع أحد من خلق تعالى قامت عليه الحجة ردها. Saya baca. Berkata Yunus bin Abdul A'la, aku mendengar Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i berkata, telah ditanya
kepada Imam Syafi'i ini tentang sifat Allah. An sifatillah wa ma nu'minu bih. Dan beriman dengan sifat-sifat Allah ni. Faqala, maka Imam Syafi'i berkata, lillahi ta'ala asma' wa sifat. Bagi Allah Subhanahu wa taala nama-nama dan sifat. Ja'a biha fi kitabih. Didatangkan sifat-sifat tadi dan nama-nama dalam kitabnya. Wa akhbara biha, dan telah dikhabarkan tentang nama-nama dan sifat oleh siapa? Oleh Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Tidak sepatutnya seseorang daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala setelah didirikan hujah atasnya menolaknya. Jadi kita tak boleh tolak. Lianna Al-Quran ada biha. Karena Al-Quran sudah turun membawa menjelaskan tentang sifat-sifat dan nama Allah Subhanahu wa taala. Wa sahha an Rasulillah, dan sudah disahihkan oleh Rasulullah SAW minal qawli biha, dengan perkataannya. Fa in khalafa dhalika, lihat, fa in khalafa ba'da thubut dhalika ba'da thubutil hujjah alaihi fa huwa kafirun billah. Saya baca lagi sekali. Siapa yang menyalahi apa yang dijelaskan oleh Allah dan Rasulnya tentang sifatnya, siapa yang menyalahi, siapa yang menolak, tadi dikatakan siapa yang menolak, siapa yang menyalahi setelah didatangkan hujjah, maka orang yang menolak sini setelah subutil hujjah, bahwa kafirun billah, maka dia kafir dengan Allah. Jadi walaupun kita percaya dengan sifat-sifat Allah, tetapi kita kena percaya tanpa diubah, tanpa ditakwil, tanpa, sebagaimana saya akan bacakan akidah para a'immatus salaf kita. Kita peganglah akidah mereka. Kerana kita pegang akidah mereka, kita akan selamat. Kerana ayat Quran tadi, was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Ayat ni disuruh kita mengikut salaf. Salaf kita dianjurkan oleh Rasulullah SAW, sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Ini jaminan Allah, jaminan Quran dan hadis. Kalau kita tak ambil jaminan Allah dan jaminan daripada Rasulullah SAW, kita nak ambil daripada mana? Jangan ambil daripada orang-orang yang merepek. Qaulun zukhrufun, qudsas, subhanallah. Jangan ambil perkataannya. Dan orang-orang yang serupa dengan mereka. Orang-orang yang semanhaj dengan mereka. Walaupun namanya bukan namanya, mungkin namanya ditukar kepada lain, bukan Mu'tazilah, bukan Jahmiyah, bukan Qadariyah, tetapi kalau pahamannya sama, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadilah kaum itu. Ini peringatan. Okey, kita lanjutkan. Qala Abu Mu'ti Al-Hakim an Abdullah sa'altu Abu Hanifah. Ini semua adalah salaf-salaf kita yang hidup zaman salaf, adalah orang-orang alim. Sa'altu Abu Hanifah an yaqul amman yaqul. Aku bertanya kepada Abu Hanifah tentang orang yang berkata la a'rif rabbi fis sama aw fil ard. Aku tidak tahu Tuhanku di langit atau di bumi. Faqala, berkata Abu Hanifah, faqad kafar. Kufur di sini dimaksudkan syirik. Faqad kafar lianna subhanahu, kerana Allah subhanahu yaqul ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah sudah berfirman, Allah beristiwa di atas arasnya. Wa arshuhu fawqa sab'a samawat, dan arasnya di atas 7 petala langit. Di antara rujukan saya adalah kitab Al-Ulu li Al-Ghaffar. Ataupun kita boleh lihat juga dalam disahihkan perkataan ini oleh Al-Albani dalam Mukhtasar Al-Ulu li Al-Ghaffar. Jadi kita periksa diri kita. Apakah kita bersama mereka dalam mengakidai nama-nama, sifat Allah, keberadaan Allah, af'alullah dan seterusnya. Kalau kita menyalahi, maka apa kata Imam Syafi'i ini, kata Imam Syafi'i tadi, bahawa kafirun billah. Kata Imam Syafi'i dia kafir. Kafir yang membawa kepada kesyirikan. Abu Hanifah mengatakan apa dia?
Fakat kafara, sudah kafir. Itu teruskan. Kemudian Al-Imam Abu Bakar bin Muhammad Ishaq bin Khuzaimah. Dia hidup di zaman salaf kerana dia hidup di tahun 223, insya-Allah. Apa kata imam yang hidup di zaman salaf yang dikenali sebagai imam salaf? Tidak dinafikan para ulama selepasnya mengatakan bahawa dia adalah imam salaf ataupun orang yang bermanhaj salaf. Imam yang bermanhaj salaf. Apa katanya? Man lam yaqir bi anna Allah ala arsyihi, siapa yang tak berikrar, maksudnya tidak beriman, tidak percaya, dia tidak menetapkan dalam hatinya bahawa Allah beristiwa di atas arasnya, fauqa sab'a samawat, di atas 7 petal langit, ba'iun an khalqihi, terpisah daripada makhluknya, fahuwa kafirun, maka dia kafir. Yustatab fa in taba wa illa daraba anq, dia wajib bertobat. Kalau dia tak bertobat, maka dipenggal kepalanya. Orang seperti ini mengatakan sehingga boleh kena penggal kepalanya kalau dia tidak berikrar, tidak mengatakan Allah beristiwa di atas arasy. Kalau dia tak mau mengatakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, walaupun dia baca tetapi dimanakan kepada lain, kata imam ni dia kena tobat. Kalau tidak, dia kena penggal kepalanya. Kita boleh lihat apa yang dikatakan oleh Imam Khuzaimah ni dalam kitab At-Tamhid. Ini pertama halaman 273. Lihat sendiri. Jangan malas-malas. Yang boleh bahasa Arab lah. Minta maaf ya. Al-Mukhtasar Al-Ulu 226. Ini oleh Imam Az-Zahabi. Sekarang kita tanya, apakah kita sama dengan akidah mereka? Ataupun kita ikut qaulun zukhrufun, kata-kata indah. Sedangkan tadi sudah dijelaskan, hendaklah kamu kembali kepada asal. Jangan terpesona dengan kata-kata indah. Sama ada kata falsafah, ilmu kalam, Mu'tazilah, Qadariyah, Jahmiyah dan sebagainya. Kamu jangan terpesona kerana mereka menggunakan kata-kata yang indah untuk menyelewengkan akidah kamu. Jadi kembalikanlah kepada asal, kerana asal adalah dijamin oleh Allah dan Rasulnya. Begitu juga Ibn Qudamah Al-Muqaddasi. Ada mengatakan Muqaddasi, ada mengatakan Muqaddisi. Saya sendiri berguru dengan beberapa syekh, ada yang mengatakan Muqaddisi. Jadi jangan cari kecelahan saya kerana baca seperti ini. Oh, Ustaz baca salah, Muqaddasi. Sebenarnya Muqaddisi. Nanti seorang lagi mengatakan, oh Ustaz salah, Muqaddisi. Sebenarnya Muqaddasi. Kenal tak imam ni? Ya, dia sebenarnya hidup di abad ke-6, 541. Ya, 541. Apa katanya? Wal juhudu bihi kufrun. Menentang. Bukan saja menentang, berubah. Mempersoalkan. Sifat-sifat Allah. Nama-nama Allah dan kepada Allah. Kufur. Kata dia kufur. Kerana menentang Al-Quran. Quran mengatakan dia beristiwa di atas arasy, dia katakan tak ada kat langit. Dengan jelas dikatakan kufur. Li'anna rad li khabarillah. Kerana dia menolak. Jelas-jelas menolak khabar daripada Allah. Wa kufrun bi kalamillah. Dan dia kufur dengan firman Allah. Wa man kafara bi harf. Siapa yang kufur dengan satu huruf saja, tak banyak. Seperti alif lam mim. Alif dibuang. Itu sudah kufur. Muttafaq alaih. Yang mengkafirkan ni para ulama salaf keseluruhannya muttafaq alaih. Fahuwa kafirun. Dia kafir. Fakaifa biman kafara bisa'abi ayat. Jadi bagaimana orang yang sudah mengkafiri 7 ayat. Waradda li khabarillah, dan menolak khabar daripada Allah
yang dikhabarkan oleh Allah fi sab'i mawadhi' dalam 7 tempat. Min kitabihi di dalam kitabnya, yakni dalam Al-Quran. Wal imanu bihi wajib. Dan iman tanpa dipersoalkan dan sebagainya itu wajib. Jadi siapa yang berkatakan? Ibn Qudamah. Saya banyak, alhamdulillah, menyimpan kitab-kitab Ibn Qudamah. Alhamdulillah. Maka rujukannya kalau diminta ditunjukkan, insya-Allah saya tak ada masalah. Jadi sekali lagi saya katakan kepada antum sekalian, jalan selamat adalah mengikuti manhaj salaf. Kerana manhaj salaf adalah manhaj Rasulullah SAW. Apa kata Rasulullah SAW? Ni'mas salafi ana laki. Sebaik-baik salaf akulah bagimu. Dalam Fadailus Sahabah. Hadis riwayat Bukhari dalam Fadailus Sahabah. Cek sendiri. Qala Abu Walid bin Muslim. Sa'altu Auza'i wa Malik bin Anas wa Sufyan al-Thawri wa Lais bin Sa'ad anil ahadith fiha sifat. Berkata Walid bin Muslim, aku bertanya kepada Al-Auza'i, bukan Auza'i saja, kepada Malik bin Anas, kepada Sufyan al-Thawri, kepada Lais bin Sa'ad tentang hadis-hadis yang berperkatakan sifat. Fakulluhum qalu, semua mereka mengatakan amiruha kama ja'at bila tafsir. Terimalah sebagaimana didatangkan tanpa ditafsir. Contohnya, banyak dibawa oleh ulama salaf. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Katanya bacaannya itulah tafsirnya. Allah beristiwa di atas aras. Itu bacaannya, itu tafsirannya. Tentang tangan, ma mana'aka antas juda lima khalaqtu biadayya. Wahai iblis, kenapa engkau tak mau sujud kepada Adam yang aku jadikan dengan 2 tanganku? Itu bacaannya, itu tafsirnya. Bermakna Allah menjadikan iblis dengan 2 tangannya. Allahu Akbar. Alangkah mudahnya. Jangan dipersulitkan. Dah senang, dah jelas, sabit, bayin. Ini di pusing sana, pusing sini. Akhirnya orang awam tak tahu. Ikhwan, saya katakan betul-betul dengan ikhwan. Saya pernah berdepan. Senanglah saya cakap terus terang. Semasa di penjara, saya dibolehkan memberi ceramah, beri kuliah. Di antara yang duduk dalam kuliah saya, pihak penjaga peluang tak tahulah sebab saya memang betul-betul buat ceramah. Diizinkan beri ceramah, malah diminta oleh satu ustaz daripada JAKIM tu, buatlah ustaz. Jadi bila dia orang duduk dalam majlis saya, bila ditanyakan, ada 2 ustaz ya yang jaga saya punya ceramah. Ditanyakan kepada orang kafir India, orang Cina, tak maaf saya sebut namanya. Kau ditanya di mana Allah, dia tunjuk langit. Besar punya ke atas, kecil punya bawah. Mereka mengatakan seperti itu. Tanyakan kepada orang Melayu, bingung dia. Ada mengatakan tak ada tempat, ada mengatakan di mana-mana, ada mengatakan tak tahu. Quran sudah turun berapa tahun? Quran sudah menjelaskan keberadaan Allah. Kerana orang-orang yang akidahnya tak kembali kepada salaf, inilah yang menjadikan umat Nabi Muhammad antara di negeri kita bingung, dia tak tahu di mana Allah. Jadi kata imam-imam ni, amiruha kama ja'at bila tafsir. Terimalah sebagaimana datangkan, tidak boleh tafsir. Ucapan ni diriwayatkan oleh Darqutni. Asar ini asar sahih. Sebab kata Darqutni bisanadin sahihin. Begitu juga saya lihat dalam Aqidatus Salaf oleh San'ani. Begitu juga dalam Syarah I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaah oleh Imam Al-Lalakai. Jadi kutipan-kutipan buku yang saya ambil ini adalah buku-buku salaf, insya-Allah. Kemudian waqala Ibn Qudamah. Saya katakan tadi 541 ya, Ibn Qudamah.
Apa katanya? Wa amma al-ijma' fa inna as-sahaba, adapun ijma', sesungguhnya para sahabat ajma'u ala tarki ta'wil. Dengar elok-elok. Ibn Qudamah ini bukan orang penipu. Ini bukan ahli kalam pusing sana pusing sini, dia direct. Apa katanya? Para sahabat ijma' ala tarki ta'wil, atas wajibnya meninggalkan ta'wil. Ta'wil yakni tafsir. Kerana dalam Al-Quran, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Ulama tafsir mengatakan tidak tahu tafsirnya kecuali Allah. Jadi kata dia ala tarki ta'wil bima zakarna anhum, sebagaimana dia sudah jelaskan di dalam kitabnya tentang mereka, tentang sahabat. Wa kadzalika ahlu kullu asr, begitu juga seluruh ahli al-asr, ahli zaman ba'dahum, selepas mereka, walam yunqal, tidak pernah, lam di sini tidak pernah, seperti lam yalid walam yulad, tak pernah Allah beranak atau diberanakkan. Katanya tidak pernah, lam di sini digunakan. Bukanlah lam. Tidak pernah disalin at-ta'wil, tafsir. Daripada mana? Daripada mereka. Daripada sahabat tabi'in dan tabi'in. Kecuali illa an mubtadi' atau mansubun ila bid'ah. Kecuali orang mubtadi' bukan orang salaf. Dia menentang salaf sebenarnya. Salaf sekarang dikatakan Wahabi. Sedangkan tak ada mengena Wahabi dengan salaf. Salaf tak ada kena. Kalau Muhammad ada Wahab, ikut salaf, ya salafi. Tapi kami bukan golongan Wahabi. Kami menafikan kerana kami tahu siapa Wahabi dan siapa yang dikatakan salafi. Jadi di sini dia katakan kecuali orang yang bid'ah, ahli bid'ah dan dimansubkan kepada ahli bid'ah. Itu yang takwil. Fahamlah tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimah, ikhwan, ikhwat, hayyakumullah, a'azakumullah, Allah hayyik. Perkataan ini saya nukil benar-benar dengan jujur, dengan ikhlas saya nukil. Ini tak boleh main-main, ini agama Allah. Saya sampaikan dengan jujur, dengan ikhlas. Siapa mau terima, saya doakan Allah kuatkan imannya, menjadi orang yang muwahhid, orang yang bertauhidkan Allah. Siapa menolak, saya serahkan kepada Allah. Saya tak boleh buat apa-apa. Cuba lihat ya, bila saya menyalin dalam kitab-kitab salaf, ada perkataan a'immatus salaf qalu, ataupun a'immatus salaf jami'an qalu. Ulama-ulama salaf, a'immah artinya imam-imam salaf, ulama salaf. Qalu, antaranya amiruha kama ja'at. Ini banyak sangat. Sufyan al-Thawri mengatakan, ya Allah ni Imam Malik mengatakan seperti itu, dan banyak lagi. Wala tafsirun laha wala ta'wil. Sebagian mengatakan tidak ada tafsirnya. Apabila memperkatakan sifat Allah kepada Allah, Allah turun ke langit dunia 1/3 dari malam, itu tafsirnya. Tidak boleh ta'wil lagi. Ya? Amiruha kama ja'at, ataupun amiruha hadzal hadis kama ja'at. Terimalah hadis-hadis ini sebagaimana didatangkan. Amiruha kama ja'at bila tafsir. Terimalah sebagaimana didatangkan tentang sifat-sifat Allah kepada anak Allah, nama-nama Allah bila tafsir. Bila kaif. Kemudian saya ambil dari perkataan Abu Zur'ah. Ya, Abu Zur'ah hidup 200 Hijrah. Ijra'uha ala zahiriha wa nafal kaifiyah. Ijra'uha, kita terimanya, kita mengambilnya, kita meneruskannya, boleh dimasukkan seperti itu.
ala zahiriha, mengikut lahirnya, wa nafal kaifiyah, dan dinafikan untuk ditanya-tanya, untuk dibincang-bincang, untuk dikatakan begitu dan begini. Saya kalau diminta untuk membawa perkataan dan fatwa sejumlah ulama yang dikatakan hidup zaman salaf saja, yang mengatakan biduni tafsir, qira'uha tafsiruha, bacaannya itulah tafsirannya. Allah beristiwa di atas arasy, itu tafsirnya. Itu perkataannya. Itu firman Allah. Ya. Sebab Quran mengatakan dalam surah Ali Imran ayat ke-7, wala ya'lamu ta'wiluha illallah. Tentang sifat Allah, keberadaan Allah, jihad Allah, cuma Allah yang tahu, kita tidak tahu. Jadi saya berpesan kepada semua, apa yang saya sampaikan demi untuk menyelamatkan umat yang sudah kebingungan ni. Kerana banyak ustaz-ustaz yang dinamakan oleh Ibnul Mubarak yang dikatakan Luka' bin Luka'. Orang bodoh bercakap seolah-olah orang pandai dan perkataannya mempersoalkan. Hanat wa hanat. Begitu juga, hanat wa hanat adalah orang bodoh diketengahkan, pandai bercakap, orang terpesona dan ruwawidah. Kata Ibnu Mubarak, mereka ini adalah asagir. Asagir artinya ahli bid'ah, orang bodoh. Tapi yang mendengar juga bodoh. Kata-katanya mempersonakan. Mungkin orang boleh ketawa, terbahak-bahak, lupa semua. Mungkin orang boleh sedih, menangis. Mungkin orang boleh terhibur dengan cerita-ceritanya. Kita tak perlukan yang ini. Kita perlukan Quran dan hadis. Quran tafsirnya, hadis syarahnya, kata-kata ulama yang belum sempat kita baca, bacakan kepada umat. Ada ribuan hadis belum dibacakan kepada umat, dirikannya cerita-cerita kusas. Cerita-cerita yang tak ada kena-mengena agama untuk menarik orang supaya dia luar biasa, bercerita yang bukan-bukan. Ini bukan manhaj salaf. Salaf kembali kepada Quran. Quran sudah ditafsirkan Rasulullah, Quran sudah ditafsirkan oleh para sahabat. Dan kita tahu khalifatul tafsir siapa? Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Imamut Tafsir disebut, Liwa'ut Tafsir. Jadi ikhwan, kita jangan kebingungan. Kita tak akan bingung bila kembali kepada Al-Quran hadis, kerana agama Islam ad-dinu yusrun. Agama kita mudah. Tetapi bila dibincangkan Allah tak ada kat aras, tak ada kat situ, tak ada ini, percayalah bingung. Jadi kembali kepada Quran hadis, saya rasa sampai di sini dulu. Kalau ada apa-apa yang tidak kena, saya minta maaf. Bukan saya nak menyerang sesiapa, saya katakan sebelumnya, bukan saya nak memperlekehkan, menghina, tak. Tapi saya ingin menyampaikan, saya tidak mahu menzalimi umat Nabi Muhammad SAW. Kerana kalau saya tidak sampaikan akidah yang sebenar, saya katakan akidah, kita tauhid, lawannya syirik. Siapa yang melakukan kesyirikan, inna syirk la zulmun azim. Dalam surah Al-Luqman, bahawasanya syirik ada satu kezaliman yang besar. Kalau saya membiarkan antum dalam kesyirikan, kezaliman, saya menzalimi antum. Saya tidak mahu seperti itu. Kerana saya diamanahkan oleh masyayikh saya supaya menyampaikan pertama akidah. Dan saya memang kesmul akidah. Bidang saya adalah bidang usuluddin atau akidah. Saya rasa sampai di situ, kalau ada kesilapan saya harap dimaafkan. Dan kalau ada kesilapan juga, saya minta orang yang lebih alim, yang benar-benar alim, betulkanlah apa yang saya baca ni silap. Saya akan terima dengan senang hati dan hati saya terbuka untuk menerimanya. Dan saya sudahi, aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.